treininha. Bizim ekip de öyle. Yok güzel yok da Mani si cak, si mani. Sekejap je. Jun. Oi. Amboi. Tadi ganti aku. Bismillah. Kita tak boleh main lah. Dia dah berapa bulan tak main Cik Man. Dia kena main balik. Dia okey. Oh, dia okay, dia saving bola semua. Kejap lagi dia nak ajak dengan kita ni Cik Man. Cik Man dengan kamu saya dengan kita. Saya ada satu game. Sembilan sama. Oh, awal. Semi. Bola tak lawa. Mari lah yang lawa. Amboi, Cik Mai. Ah, lagi. Madiha mana? Madiha. Kau tu putih, mana yang lawa? Ah, yang macam mungkin. Semua dah baru ke? Yang pink tu baru. Yang tu staff ke training? Staff? Admin. Petitur admin. Oh, petitur. Saya baru. Nana baru. Staff muka macam budak-budak lagi kan? 12 sama. 12 sama. Cah tak boleh ambil. Allah.
Shepon yang cakap Sherry. Semi ke ni? Ya, yeah, semi. Kena double set lah. 13-14. Come on, come on. Come on, kau cua. Ada kalau orang tu. Ah, cerita ni. Ke dia boleh. Memang tak ada ah.